Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balikana fima razaqtana wa qina azaban nar. Kita cuba ya Allah, kita usaha rakan-rakan sahabat. Selebihnya kita serah kepada Allah. Tak boleh. Ikan. Ikan. Alhamdulillah. Ada ye? Oh. Ikan apa lagi? Tak dengar? Oh, bloku. Oh lah. Boleh gone ni kan? Ada siapa nak kalau nak ubi? Oh. Oh, ayah nak ubi. Oh. Sabar nak buat ni. Sabar. Okay. Acau dah. Ini barang lagi. Ini barang. Bukan udang ni, ikan. Buluku ya. Tahu kita rilis sini. Kalau rilis itu yang makan pula. Kita rilis sini. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau besar kali dah, kecil lah. Okey geng. Kita tukar spot geng. Pasal swing tak makan. Kita pergi ke spot lain pula geng. Bismillahirrahmanirrahim. Beres. So sudah beres. Kita buat so lagi. Oh, kendor tali. Kita lah ni duduk getok kan, getok. Hujan lah kemari, kita teduh awal sikit. Makan dah tu. Kita masih menunggu kan. Hujan. Kita ada buah jerentak. Kita ada buah jerentak. Kita tengok sini ada sayur korgong ke tak? Ada. Oh no. Kita tengok tu. Penyek dah sikit. Apa? Kita tengok dulu kan. Kalau kita akak lagi ada, ajolah tu. Spek biru. Ada dah spek biru. Kita menunggu ya. Bila-bila nunggu surat hujan, kita nak pergi ke pot lain pula. Payah tak kita. Kita tengok dulu sini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma balikana fima razaqtana wa qina azaban nar.
Ni macam ada makan dah ni geng. Makan. Biasa lekat Dia makan biasa lekat. Oh, tak ada. Saya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cari kuda tengah geng. Kita cari kuda jauh pula. Lah, tak ada. Okey geng. Jadi kita rasa saya rasa setakat ni je lah geng. Rasanya hari pun dah nak gelap. Kita kena keluar awal sikit ni. Nampak tak ada lagi geng. Tak ada lagi di pot ketiga ni pun tak ada lagi. Pot yang sama saya mari tempoh hari. Kita pun dah. Betul agak air betul agak geng. Banyak lagi dia tu. Batai banyak lagi tu. Baiklah geng, apa-apa pun jangan lupa tekan button subscribe, like, share dan komen, dan jangan lupa tekan button follow geng. Apa lagi? Kita berlangsung lagi di next video. Dan lagi kita macam biasa, santai di posisi. Beres. Assalamualaikum.